I blackcurrant ice. Wow. So hey guys, we finished our photocom class just now and now we are going back to class at 2 and it's 2:07. So now we are waiting for shuttle and it's raining. We need to continue with our class, which is psychology with Sir Anwar. So hopefully he won't be surprised that we'll be this late. Well, basically it's raining right now and there's no shuttle. Yeah. So hopefully we get one. Bukan kau, oh, kau tak ada. Ya, kau tak ada. Hei, macam? Tapi kau menghalang. Yeah, ni pun. Boleh tak kita pergi main? Huh? Nah, kau nak itu ni kat asa. Nah. Bising ya, garangnya mami kita. Okay. So macam mana kelas buat setakat ni? Dah sampai lah. Petang, dah pukul berapa ni sekarang? Dah pukul... Tunjuk. Jangan tak nampak. Fuck. Oh my god, I'm very... Censored? Yeah, censored. Okay. Okay, hari ni tak mengantuk. Saya koko, tak hujan lah. So maksudnya ada koko. Proposal tak hantar lagi. Aku pun dah bersleeper. Nantilah hantar. Nak tengok belakang baju boleh. So dia ambil je dulu. Oh dia ambil je nanti dia. Melaku. Nak aku hantar. Bawa sikit, bawa sikit, bawa sikit. Belakang sikit, belakang sikit. Belakang sikit, Syafiq. Jadi kali dia. Kena. Di pasar je. Syantar, apa Syantar? Let's go. Lari. Stop. Korang nak pergi mana ni? Kita nak pergi disco. Tadika. Lawak ke? Mana kembar ke? Macam kembar kan? Dam and double. Dia kan mak dia, mak dengan ayah dia kan syih. Cik tu lentik sikit. Lepas tu ada abang yang tak guna. Ini ikut syih dia cakap. So hari ni koko kita tak payah takin baju. Macam mana? Kita ikut. Fokus belakang ada. Janganlah. Aku tak cakap. Dia cakap. Tanya lah apa-apa. So sekarang kita pergi mana? Pasar. Tu mana? Tak, intonation dia macam ni. Pasar. Jesus. Tak, nak mati kau. Jangan jatuh pun tu. Jesus pusing kan, bro? Macam pusing? Oh, pusing. Aku pusing. Ben nak rakam. Rakam. Macam... Masuk. Ali yang kereta! Mampus juga aku kasi! Ali yang kereta! Maksudnya, ya bapak! Ali yang sudah lama, so macam mati! Oh ya? Apa yang Stop! Inilah penyiksa! Stop! Cepatlah! Ambil gambar lepas tak jadi! Mesti tak jadi! Takutlah! Takutkan! Ambil gambar! Nak dua? Ada dua. Korang beli pakai tu. Ya, habis. Mana? Dia. Oh, dalam dia. Dia tu beli apa? Burger, dah tahu burger dia. Sedap.
dah. Regular customer. Yeah. Yeah, yes, regular customer. You boleh apa, Kim? Air je ko. Air je? Yes. Kita orang punya shooting kat sini. Yeah. Beli apa ni? Tak tahulah. Alia beli apa? Anim cuci mata sebenarnya. Ha? Cari jodoh kat sini. Anim cari jodoh kat sini? Naik tinggi putih. Nak rasa tak? Tinggi putih. Rasa. Jangan bodohkan aku. Aku nampak tu. Cocok lagi. Please. Buat apa tu? Hui, Sulaiman. Buat apa Sulaiman? Ini tak basah sangat. Kenapa? Ini basah. Jangan sekejap. Ini pun basah. Ini okey lah. Sini okey, sini okey. Nak sit paling down. Kering atau bukit tu memang kering. I said sit down. One, two, good. One, ni ketua Jepang. Two, good. Sekarang kita tengah duduk di tepi pas malam. Ini makanan Gigi beli air, teh dan juga kepada kau. Bagaimana pula dengan Sulaiman? I beli balls. Tahu burger dia dapat satu free sebab favorite customer. Mm-hmm. Dengan ayat teh ice. Tak ada cincau dekat kedai tu. Itu boleh apa? Tapi boleh tahu bergedil. Atau abang tu bagi free. Pergi lah cakap kat Lin tadi pun. Kita beli ni. Spaghetti. Without sudu. Akim. Air blackcurrant ice. Wow. How about Alia? Tahu bergedil. Okay ya. Makanan dengan air. Lol. Tangan kau beli air pula. Aduh. Lin! Nak sudu! Lin! Yo! Tengok Lin beli apa? Ni keria RM2, air barley. Lepas tu kita share dengan Hani beli ayam gunting dengan sausage. RM10, combo set. Yeah. Yes. Sedap. Tengok Nam, tunjuk. Haa, bersih tau. Lukman, kau beli apa? Oh, satu belakang. Tau. Nak juga cari pilihan. Ya, kita sama-sama. Oh ya, aku marah kan dapat jodoh orang kan. Macam mana nak angkat? Aku orang bagi pasal jodoh. Tak baik, ada tak? Assalamualaikum. Hidup dia ni kau. Hidup dia ni kau. Gigi nak ni. Ya. Kotor juga nanti yang insya. Tahu bergedil. Tahu bergedil lagi. Spaghetti. Lagi air apa tu? Air soyas. Soyas. Yeah. Jangan tahu. Barley. Tahu bergedil. Tahu bergedil juga. Tadi dah tambah air kaki rasa sedap. Yalah. Tadi dah lah, wali hijau. Korang lambat, kita orang dah habis dah piknik. Kata tak nak datang kokoh. Tak nak. Kata nak datang. Tetap A plus kan? Lajunya korang makan. Kenapa korang lambat sangat? Siap lambat. Apa yang kau beli? Yang Gilia punya. Minum barley sekarang. Gilia. Syaza beli apa? Puyo, Syaza kasut baru. Dah lama lah. Sekarang kan dia tu pengaruh dengan aku minum air barley. Ya. Walaupun kita bukan macam ni. Kita jadi fake je dalam kita punya video. Takut. Kau kena kekangkan kereta. Tata pakai kontak lens hitam ke? Jernih. Ni kembab lah. Ke tak pakai? Tak pakai lah. Tata buta sekarang. Tata. Kontak air kotor. Tengok pasal. Pontai je kotor. Basah lah. Memang pilih. Oh my god, macam pilih. Serius basah. Habislah tuan koko tengok. Ai. Kotor juga. Oh, dengki. Tengok. Hashtag kangkang. Kotor juga. Everyone is kotor. Jom. Dari Allah. Aku ada. You are bad girl. Bad girl. Simpankan. Nanti di rumah Umi kita cari apa yang ada lagi dari Korea yang kita bagi. Umi banyak lagi. Aku pun nak juga. Ah, Li. Dah. Kembang empat. Bye. Selamat berkokok. Bye Uda. Macam tu lah kokok ni. Tak basah. Ya tahu. Semua orang tak basah. Dia expect orang nak kering dengan dia punya lah.
Jesus, Jesus, lighting, lighting. Belakang sikit, belakang sikit, belakang sikit. Wow, wow, wow. Gempa. Kerikan bontot lah, jadi tu beri situ. Apa jadi kamu? Basah ke? Mana? Kenapa kita kat sini? Ah, salah gem. Jom, lepas ni panas gila tau. Ini lembek tu. Ya, dong. Jangan beli. Wow, dating ke tu? Ada. Ada orang dating kat sini. Saza, tengok. Saya standard. Apa? Sorry. Saya dapat orang-orang GDI. Nama Sarah, tapi mak dia batu pahat. Ya, betul. Lambai. Bye.